ikan kukus tomyam. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so sekarang nak biarkan dia kukus. Lepas boleh tambah tomato last kali. Kemudian Mira masukkan tomato. Lepas tu kukus sekejap. Oh, sekejap saja lagi. Ini ke apa ke? Sebab kalau kukus dengan tomato awal, lembik lah tomato. Sebab lembik. Breakfast today. Lontong. Kenapa semua orang rindu ni? Mereka tak ke mana-mana lah. Tambah-tambah kita sini yang tu. Kenapa? Ada je lah kat sini. Siapa nanti, Ok? Wanna try? And this one is chocolate banana, nilofa chocolate banana. Or chocolate lovers, banana lovers. So I think this is good for you.